Ah, Inspector Ame, can you come to my office? I have a case for you. This man is wanted for drug dealing, Fulham's estate. Take your man and get this guy. Syawal, Safiee. Ah, Syafiq, kamu macam? Ah, abu pun tak ada. Try lagi. Okay, okay. Eh, brother, brother. Eh, bang, kau dah make-up evening kau? Dah, kau nak tengok apa? Aku lagi handsome lah, Abang. Ah, yelah. Hidung besar pun kau kata handsome lah, eh. Guys, moving to the block to Faizan. Move out. Kau serius ke apa? Kau nak masuk Australia sebab poli? Aku tak tahu lah. Habis kau? Aku kan nak jadi polis. Nak masuk CID. Nah, kau polis. Things are all you? Should be here. Come back. Suka pukul tu pula. Tu budak dah tenang aku banyak kali. Takkan kau nak biarkan? Eh, relax lah. Jangan gini lah. Sekejap lagi balik. Bawang semua ada semua. Sekejap lagi sawah balik. Okay, love you. Bye. Mei, dah lama aku tak jumpa dengan kau. Kau serius apa nak bunuh aku? Hey, Wal. Kalau kau ikut aku, kita boleh buat panjang. Siapa kata aku nak berbual dengan kau?
ke lah. Penjenayah yang dikehendaki Syawal bin Safiee telah berjaya ditembak mati. Malangnya, kesemua anggota CID dalam operasi turut terkorban. Ini termasuk Inspektor Amir. Kau rasa eh? Sampai bila kita jadi kawan? Sampai mati lah. Ya.